exhaust ni dia memang exhaust open tau. And then dia jadi 28 something lah. Macam tu lah. Dia ada power bomb. Ini power bomb ni. So exhaust ni dia memang khas untuk pick up lah. Sebab aku dah try sebelum ni. Exhaust ni khas untuk main pick up, main kat town. Memang best lah exhaust ni. Tapi kalau long distance tu maybe tak berapa sesuai sangat lah. Sajalah exhaust pick up kan. Untuk long tu maybe boleh lah kan. Tapi exhaust ni power dia dekat depan dan tengah-tengah. Ujung tu boleh dapat kalau kita pandai main angin kan, semua lah. Aku kata top speed lah. Tapi motor ni lebih kepada penggunaan bandar. Acceleration memang padu lah exhaust ni. Serius. Ni apa? Oh, lawaknya ya Allah. Okey. So ni bunyi idle dia. Dia kuat sikit daripada standard. Dia bunyi bass. Dia tak perang. Kita press sikit. So itulah bunyi exhaust espada 32mm.